السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوه العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sama dan InsyaAllah kita sambung balik pengajian kitab dan Maram yang membincangkan tentang hadis-hadis yang berkait dengan hukum hakam yang dikarang oleh Al-Imam al, al hafiz Ahmad bin Ali bin Muhammad yang dikenali sebagai Imam ibnu Hajar al asqalani Lahir pada tahun 773 Hijrah Wafat pada tahun 852 Hijrah Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala Wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid daraini amin Kita masih lagi di dalam bak azan dan iqamah Katanya Walahu an Ziyad bin Al Haris radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وَمَنْ أَذْنَى فَهُوَ يُقِيمُ وَضَعَّفَهُ أَيْضًا Maksudnya Imam Tirmizi meriwayatkan melalui seorang sahabat Rasulullah yang dikenali sebagai Ziyad Ibnul Harith radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Barang siapa yang menyerukan azang Maka dia pula yang menyerukan iqamahnya Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dalam hadis ni Ziyad bin Al-Harith menceritakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda orang tubang orang tulah qomat Orang tubang, orang itulah koma. Dan hukum ni lah hukum yang diambil oleh para para alim ulama. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Termidi dalam kitab Termidi. Jadi apa yang disebut oleh ulama-ulama fiqh bahawasanya orang tubang dialah hak yang kena qomat. Cuma hadis ni sebenarnya adalah hadis dhaif. Hadis ini dinilai dhaif oleh Imam Tirmizi. Imam Tirmizi yang mengeluarkan hadis ini menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Walaupun hadis ini dhaif, akan tetapi daripada sudut amalannya, daripada sudut amalan sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bila bi rabbah tukabbang dan bila bi rabbah juga hak yang qomat. Jadi kata ulama berpandukan dengan amalan yang dilakukan oleh para sahabat turun temurung tuk bila tulah dia hak yang akan qomat kita tak ada tuk bila lain orang qomat lain maka kata ulama hak yang paling afdalnya orang hak qomat tu adalah orang bang tadi okey itu hak yang paling afdal dan kalau kita nak menyalahi boleh ke tak ha sini maksudnya orang lain bang orang lain qomat boleh ke tak Kata ulama kalau kita tengok kepada dalil tidak ada satu dalil yang sahih pun melarang hal tersebut. Apabila tidak ada satu dalil yang sahih pun melarang hal tersebut, maka kekal hukum asalnya adalah diharuskan. Maksudnya boleh, tak ada masalah loh. orang lain bang, orang lain koma. Tapi sebaik-baiknya, okey sebaik-baiknya orang bang, orang tulah koma. Dan dan lebih lagi baik kalau sekiranya tempat tu ada Tok Bilal yang dilantik. Maka dok comel sangat orang lain pergi komak. Melainkan apabila dapat persetujuan, dapat keizinan daripada Tok Bilal. Tok Bilal ada. Dia tengok Tok Bilal, uh, Tok Imam depan. Tok Bilal duduk alinum, Baru jalan nak mari. Hmm, pakai lalu dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cerlong gitu mata Tok Bilal. Jadi benda tu dok comel. Nah, sebab kita pitah tugas orang. Nah, kang tak comel kang. jadi Tok Bila pun oh, rasa hati pula. Uh, menyakiti orang Islam ni bukanlah perkara yang uh, ataupun menyakiti orang Islam adalah perkara yang dilarang oleh agama. Jadi kesimpulan daripada hukumnya menurut apa yang disebut oleh fuqaha bahawasanya orang tubang orang tu juga qomat. Kerana inilah hak yang dilakukan secara turun temurun start daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga sekarang. Okey itu yang pertama. Yang keduanya tidak ada satu dalil yang sahih pun yang melarang orang qomat tu lain daripada orang bang. Maka hukum dia tidak menjadi masalah. Bukanlah haram orang qomat lain daripada orang bang. Tapi sebaik-baiknya macam yang kita kebo saat ni. Dan kalau orang lain qomat tanpa ada persetujuan daripada Bilal yang dilantik maka hukum dia adalah makruh kerana uh, menyebabkan kita menyakiti tok bila siang ke tok bila okey <laughs> baru nak pegang speaker tiba-tiba orang mak dah depan kau cepat pula tu <laughs> suara latang pula tok mula speaker tok bila ha, kan tak comel gitu kan seterusnya kata dia wali abi dauda fi hadis abdullah bin zaid annahu qala ana ra'aituhu ya'ni al azan yani ya al adana wa ana kuntu uriduh qala fa aqim ans wa fihi dhaf'un ayda menurut riwayat imam abu daud melalui seorang sahabat rasulullah yang dikenali sebagai amrullah bin zaid radhiyallahu ta'ala an amrullah bin zaid kita cerita dah sebelum daripada ni sahabat rasulullah yang bermimpi dia yang mimpi ya orang mari ajar ke dia dalam mimpi ya lafat lafat kita azang sekarang ni itu sebenarnya adalah daripada mimpi Abdullah bin Zaid. Tu asal. Lepas tu dia kepada Rasulullah. Maka Rasulullah suruh dia ajar kepada Bilal bin Rabah. Hak yang kita cerita sebelum daripada ni. Jadi menurut riwayat Abu Daud melalui Abdullah bin Zaid radhiyallahu ta'ala an. Telah menceritakan bahawa dia memimpikan azam. Hak tu kita cerita dah beberapa minggu sebelum daripada ni. Sehingga membuatnya ingin mengumandangkannya. Dan Rasulullah kata comel juga. Oh. Jadi dia yang nak jadi tu Bila cakap kita. tak, tak boleh nak kata tu Bila pula. Sebab dia nama dia Abdullah. tu bila, bila bin Nabi Rabah. Kena kata dia yang nak jadi tukang bang. dia nak jadi tukang bang. Tapi Rasulullah melihat bahawasanya Bila ni lebih lantang suara. Sebab kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mung dia bila sebab benda fa innahu anda minka sauta sebab bila ni suara dia sedap dan suara dia lebih lantang kuat nyaring maka mengajar bila bin rabah dia hok yang mimpi dia nak no, ah. sebab benda tu kan benda hok yang baik kan para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam dia aca kita dia berebut nak buat kebaikan sebab Allah Taala suruh fastabiqul khairat berlumba-lumba melakukan kebaikan memang dia berebut ah jadi apabila dia hok yang bermimpi orang ajar kepada dia dia hok yang nak no, tapi Rasul suruh bilal suruh dia ajar kepada bilal lepas daripada tu Lalu tu Nabi SAW alaihi wasallam kabo, tak apalah kalau gitu serukanlah iqamat olehmu." Ha, jadi tak apa mun qomat Nampak mu nak bang sangat jadi mu qomat lah, jadi rasa suruh qomat. jadi bila bin Rabah bang dia qomat. Nah, jadi orang bang lain, orang qomat lain. Cuma hadis ni di dalam hadis ini terkandung kelemuhan pula. Hadis ini juga hadis dhaif. Tidak boleh dijadikan sandaran. Cuma hukum yang mengatakan bahawasanya Orang bang, orang komak boleh selain daripada orang bang adalah melihat kepada tidak ada dalil yang melarang. Apabila tidak ada dalil yang melarang, maka kembali kepada asal diharuskan. Seterusnya wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muadzin amlaku bil adhan wal imam amlaku bil iqamah rawahu ibn Ali wa dha'afa Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu telah mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Juru azan lebih berhak menyerukan azan. Sedangkan imam lebih berhak menyerukan iqamah." Kata Rasulullah, orang hak yang berhak uh, memiliki azan adalah tukang bang. Jadi tukang bang hak yang berhak memiliki azan. Bila dia nak azan tu, serah ke dia. Sebab tukang bang kan orang hak yang amanah kan. Ha, dia yang duk perhati waktu siapa masa, dia bang lah. Sedangkan, imam lebih berhak menyerukan iqamah. Bukan imam saat ini itu kena qamah, bukan. Maksudnya masa untuk menentukan bila qamah, itu adalah hak imam. Masa untuk menentukan bila kau azang, hak tu hak muazzin. Hak tu bila. Bila kau nak tentukan nak qamah, hak tu adalah hak imam. Ibang hak yang menentukan bila kau nak qamah. Okey, itu maksud dia. Cuma hadis ini katanya hadis ini diriwayat oleh Imam Ibn Adi. Imam Ibn Adi adalah seorang ulama jarah wa ta'did. Ha, seorang ulama hadis yang tinggilah martabat dia dalam bidang hadis. Yang mana Imam Ibn Adi meriwayatkan hadis ini dalam kitab dia kitab Al-Kamil. Dan Imam Adi menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Hadis ini juga hadis dhaif. Walaupun hadis ini dhaif, kalau kita buka dalam kitab fiqh kita akan dapati sebahagian daripada kitab fiqh secara jelas menyebut bahawasanya muazin yang memiliki azan manakala iqamah kembali kepada ketentuan yang ditetapkan oleh imam. Ha oh, tu hak yang kalau kita buka dalam kitab fiqh. Bukanlah bermaksud kitab fiqh dibersandarkan kepada hadis dhaif ni. Tu kita kena faham. Bukan ditengok kepada dalil-dalil yang lain. Ayat tengok kepada dalil-dalil yang lain. Ada dalil. Sebab yang jelas yang mana satu hadis yang di diriwayatkan daripada Jabir bin Samurah yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahih dia kata Jabir bin Samurah kana bilalun yuadzinu idza dahdhatish shams Bilal bin Rabah dia melafangkan azan apabila gelincir matahari jadi maksud dia bila bin Rabah hak yang menentukan bilakah dilaungkan azan okey tengok sesuai dengan makna hadis ni Batu kata Jabir bin Samurah radhiyallahu taala an fala yuqimu hatta yakhruja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bila bin rabah tidak ber, tidak iqamah, tidak qomat sehingga rasul keluar. Jadi yang menentukan, yang menentukan bila kau qomat adalah imam sebab rasul adalah imam. Kata Bilal bin Rabah fa idza kharaja uh, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar maka ketika itulah aqamah salah. Barulah Bilal bin Rabah melakukan qamat untuk sembahyang. Baik. Setegunya Walil Baihaqi nahuhu an Ali min Qawlih. Imam Baihaqi juga meriwayatkan hadis yang sama tapi melalui Sayyidina Ali radhiyallahu taala an. Yang mana hadis tersebut bukankah berkata Rasulullah, ...bahkan ia adalah perkataan Sayyidina Ali. Nah, jadi sekurang-kurangnya sekurang ia adalah pandangan صحابه النبي صلى الله عليه وسلم يعلم علي استويني كتني وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة رواه النسائي وصححه بن خزيمة مكسوين ذري سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه من bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda doa yang dipanjakkan di antara azan dan iqamah tidak akan ditolak. Jadi dalam hadis ni Anas bin Malik menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di antara waktu mustajab doa adalah di antara azan dan iqamah. Jadi kalau kita mari awal masjid, lepas tu kita dengar tok bila bang Lepas daripada itu Bila Bang, kita jawablah hazang dulu. Lepas tu kita semayanglah sunat. Hak yang patut sebanyak dua rakaat. Lepas daripada tu sementara kita tunggu untuk Bila komak, perbanyakkan berdoa. Kerana di antara tempat yang mustajab berdoa adalah di antara azan dan iqamah. Ini hak yang disebut oleh Nabi SAW. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam An-Nasai. Dan hadis ini dinilai sahih, dinilai sahih oleh Imam Ibn Khuzaimah dan beberapa orang ulama hadis yang lain. Jadi ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis sahih. Jadi di di antara hadis sahih menyebutkan tempat mustajab doa adalah di antara mendebang uh, dengan qomat. Jadi kalau kita ada apa jua benda yang kita nak minta dengan Allah Subhanahu wa taala, maka sebaiknya sebaik-baiknya kita carilah di mana tempat hak yang mustajab doa di antaranya adalah di antara azan dengan qomat. Benda hak yang kita nak. Masalah keluarga. Okey, banyakkan doa di antara azan dengan qomat. Masalah benda lagi, masalah pekerjaan. Masalah bini, masalah nak bini. doa banyak di antara azan dengan qomat. Ha, doa sebab tu tempat awak yang mustajab doa. Ulama kata dah apa, -apa lah di antara azan dengan qomat ni mustajab doa? Kerana kalau orang tu mari awal, lepas tu dia dengar ke bang, dia nati orang qomat, dia nanti qomat ni nanti nak semayang. Orang hok yang nanti nak sembahyang dia sama dengan hukum orang hok yang berada dalam sembahyang. Ini ni yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sebut orang hok yang nanti sembahyang dia seperti dia berada dalam sembahyang. Maksudnya dia dapat ganjaran pahala sembahyang. Jadi orang hok yang berada dalam ibadat di nanti sembahyang. Sebab itulah doa dia mustajab. Ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yazalu ahadukum fi salatin ma damatis salatu tahbisuh." Kata Rasulullah, sentialah sentiasalah seorang di kalangan kamu berada dalam sembahyang selama mana sembahyang menghalang dia. Bak apa dia itu duduk tepi masjid eh? Sebab dia tunggu sembahyanglah. Selama mana sembahyang menghalang dia daripada dia keluar daripada masjid, selama itulah dikira dia tu berada dalam sembahyang jadi orang yang berada dalam sembahyang bermakna dia berada dalam satu ibadat yang cukup besar padang doa dia mustajab tapi kita kena ingat dia doa, dia ada syarat-syarat yang lain betul lah, tempat tu mustajab tapi ada lagi syarat-syarat yang lain di antara syarat yang lainnya kita kena jaga jangan makan perkara yang haram jangan minum perkara yang haram jangan letak dalam perut kita perkara yang haram jangan pakai-pakai yang haram Maksudnya pakai yang haram, makanan haram, minuman haram, maksudnya daripada sumber yang haram. Kita jangan jangan ambil benda hak yang haram sebab tu di antara benda uh, syarat doa dia dimustajab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang panjang, Rasul kata ni, "Tsumma dzakara rajula." Rasul sebut seorang lelaki, "Yutilu safara." Dia jauh perjalanan bermusafir jauh eh? Orang bermusafir itu adalah orang di antara orang yang mustajab doa. Yutilu safara ash'atha aghbara. Rambut dia kusut. Kusut eh, tak terguru. dah orang musafir jauh eh. Muka dia berdebu. Jadi orang hak yang ash'atha aghbara ni, orang hak yang sifat lagu tu sifat Allah Taala mustajab doa. Sebab orang susah. Ya yadayhi ila sama. Dia tadah dua tangan ke langit. Dalam hadis ada satu hadis yang lain kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala hayyun karim. Allah Ta'ala Tuhan yang maha pemalu, lagi maha pemurah. Allah Ta'ala malu apabila hamba dia menghulur dua tangan tadah kepada Allah Ta'ala, tiba-tiba Allah Ta'ala kembalikan dua tangan tersebut sifra kosong. Allah Ta'ala malu. Sebab itulah kata ulama, tadah tangan nak doa. Okey, tiga dah ada pada dia, sepatutnya Allah Ta'ala terima dah doa dia. Lepas tu dia kata ya rab, ya rab, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, mitok. Itu dipanggil benda ilhah dalam doa. Minta semua, minta ha, semua. Ah kita kalau kita nak Allah Ta'ala mustajah doa, kita minta semua, minta semua. Pak, orang ni ada pada dia. Sepatutnya pak perkara ni mustajah dah doa dia. Tapi kata Rasulullah, wa mat'amhu haram, makanan ni daripada perkara yang haram. Wa mashrabuhu haram, minuman ni daripada perkara yang haram. Wa malbasuhu haram, pakaian ni daripada perkara yang haram. Wa ghudhiya bil haram, dia ni dikenyang dengan perkara yang haram. Fa anna yustajabu li Bagaimana Allah Ta'ala nak perkenankan doa dia? Jadi jaga. ni makan nangit. Ya, sebab itulah ulama-ulama dulu memang cukup mengambil berat tentang luqmatul halal. Suapang yang halal. Nak letak dalam mulut ni dipastikan benda tu halal sungguh. Halal sungguh. Benda daripada segi fiqah tak ada masalah selama mana kita tidak yakin benda tu haram. Jadi daripada segi hukum fiqah. Jadi orang yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang memang betul-betul nak jaga maka dia pastikan apa yang dia masuk dalam mulut dia adalah benda yang halal kerana innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah taala adalah Tuhan yang maha baik dia tidak menerima melainkan perkara hak yang baik okey tu di antara syarat dia lah. padahal ada lagi syarat-syarat yang lain syarat-syarat yang lain jangan doa dalam doa terkandung dosa jangan minta benda hak yang haram tak boleh kita minta benda yang haram. Begitu jangan ada dalam doa tersebut kita benda minta biar berlaku putus silaturahim. Ha tu doa tidak diperkenang oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana dalam doa ada dosa. Ini hak yang disebut oleh Rasulullah belaka hak yang kita ke bawah sini dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnad dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim illa a'tafu Allahu biha ihda salas kata Rasulullah tidak ada seorang Islam yang berdoa dengan doa yang mana tidak ada dalam doa tersebut dosa dan tidak ada dalam doa tersebut untuk memutuskan silaturrahim. melainkan Allah Taala akan bagi kepada dia salah satu daripada tiga perkara Tuhan bagi ke dia salah satu daripada tiga perkara yang pertamanya imma an tu'ajjal lahu fid dunya Allah Taala segerakan kepada dia benda yang diminta dalam dunia Allah Taala bagi wa imma an yadakhirha fil akhirah ataupun Allah Taala simpangkan benda yang dia minta saat itu di negeri akhirat Allah Taala bagi di negeri akhirat wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha ataupun Allah Taala memalingkan kejahatan daripada dia seumpama hak yang dia minta Tuhan nak bagi benda hak yang dia minta tapi benda kejahatan hak yang sepatut kena kepada dia kerana dia berdoa Allah Taala jauhkan kejahatan tersebut daripada dia baik muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. jadi di antara tempat yang mustajab doa adalah di antara azan dan iqamah. Jadi kalau kita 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 kita, berdoa, kita kena yakin Allah Subhanahu wa taala perkenang doa kita. Cuma kena ingat Allah taala perkenang doa kita mengikut waktu hak yang dia pilih bukan mengikut waktu hak yang kita pilih. Tu kita kena tahu. Nah, kalau kita nak laluah, kita tapi dah Allah Taala bagi kepada kita dah kita minta dengan dia kan Ya kita kena ada perbezaan di antara minta dengan suruh kita bukan suruh Allah Taala mana boleh suruh ya Allah beri ya beri ai mung siapa dak kena cakap gitu kalau kita dengan dengan raja ke dengan sultan ke dengan orang besar kita dak cakap gitu dak tekan-tekan gitu ni dengan Allah Taala yang menciptakan raja sultan semua sekali Allah Taala yang menciptakan jadi kena beradab kena ada perbezaan di antara suruh dengan minta Ha, minta biar kita rasa kita ni adalah hamba. Ha, bukan kita peretah. Beri ya Allah. Mungkin beri kot aku ya Allah. Ha, tak kena lah lagi tu cara. Ha, tu kita kena faham. Kena beza di antara minta dengan beri. Apabila kita minta cukup syarat, pasti Allah Ta'ala akan bagi. Cuma dia akan bagi mengikut waktu yang dia pilih. Bukan mengikut waktu yang yang kita pilih. Dan mengikut apa hak yang dia nak untuk kita. Bukan mengikut apa hak yang kita nak untuk diri kita sendiri. Itu ha, kita kena tahu. استهنك التديان وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة أخرجه الأربعة Daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhumah telah menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda barang siapa setelah mendengar azan dia mengucapkan Allahumma rabb hadzihi ad'awati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'thu ba maqaman mahmudan alladhi wa'adta ah ha, kalau dia baca doa tersebut kita tengok makna dia dulu makna dia begini Uh, Makna-makna dia Berilah Muhammad kepada Muhammad Wasilah dan kutama Dia terjemah dah habis makna dia Okey, gini makna dia ha, Dia betul, terjemah habis Ya Allah Tuhan yang memiliki seruang ini ha, Kita rasa makna ni kita ingat belakang Dah kan Duk dengar dalam TV Dia ada semua Lepas daripada orang bank TV bank Lepas tu dia baca doa ni. Doa lepas daripada bang. Lepas tu siap tak mana lagi. Ha, uh, tak kan. ingat. Tak dengar. Saat berkecek lagi. Tak dengar. Ha, uh, ingat belakang Ya Allah. Tuhan uh, bagi seruang ini. Uh, seruang yang sempurna. Okey. Kita tak makna. Jadi sekarang sebelum ni kita dengar makna. Kita akan cuba hura makna dia. Allahumma ya Allah. Ya Allah. Rabb hadihi da'wati tamah. Rabb tuang. Tuhan kepada hadihi ini. Ad-da'wah. Seruang al tamah yang sempurna. Ya Allah, Tuhan kepada seruang yang sempurna ini. Seruang dia, dakwah dia yang dimaksud dengan dakwah yang sempurna ni. Ulama' berselisih pandangan. Ada sebahagian daripada ulama mengatakan dakwah di sini adalah lafaz-lafaz azan dan lafaz iqamah. Lafaz-lafaz azan dan lafaz iqamah tu yang dinamakan sebagai dakwah. Ada sebahagian yang lain mengatakan dakwah di sini adalah kalimah tauhid wahai tuhan wahai ya allah tuhan kepada dakwah ini seruang ini maksud dia seruang ini seruang kepada kalimah tauhid kepada la ilaha illallah sebab dalam quran ada ayat lahu da'watul haqq bagi allah taala dakwah sebenar iaitu kalimah tauhid sebab dalam azan ada kalimah tauhid syahdu alla la ilaha illallah tu makna dakwah dakwah yang sempurna seruang yang sempurna maksud dia sempurna kalimah tauhid adalah kalimah yang sempurna. Tidak ada kekurangan. Kalau ke kurang jadi syirik. Jadi kalimah yang sempurna. Wasadatil qa'imah dan sembahyang al-qa'imah. Al-qa'imah ada makna yang kita biasa dengar yang akan didirikan. Yang akan didirikan. Lepas daripada ni nak akan didirikan. Okay, itu di antara makna dia. Dan ada sebahagian ulama' kata maksud al-qa'imah di sini dengan makna al-baqiyah. Sembahyang yang akan kekal. Maksudnya tidak dapat diubah sama sekali sehingga kepada hari kiamat. Sembahyang itu tidak akan diubah, dinasahkan hukum. Kita diwajibkan sembahyang sehingga hari kiamat. Tidak dinasahkan hukum. Itu ada ke orang kata, Sek-sek hok ha yang mengaruk. Oh. Dia kan tempat kita ada ke sek-sek hakikat mengaruk. Uh, sek hakikat mengaruk. Ha, uh, ha, sek, dia sebenarnya tasawuf, tak ada salah tasawuf. Baguslah sebab membersihkan hati. Tapi ada juga sek-sek hakikat mengaruk itu. Uh, dia kata ke mana? Dia tak kata, hak yang kena semayang ni, hak dak sapat Tuhan lagi. Hak sapat Tuhan dak semayang dah. Ha, pandai dia. Hak sapat Tuhan dak semayang dah. Semayang dia lagi sapat Tuhan tau. Ha, ngaruk dah tu. Ha, mung sapa Tuhan ke dak sapat Tuhan, mung kena ikut Muhammad Rasulullah. Mung kena ikut Muhammad utusan Allah. Nabi Muhammad semayang sapa ke mati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semayang sapa ke mati. Semayang pakai niat. Hak tu sesat belaka tu. Hak tu ngaguk-ngaguk ngarut belaka. Tapi banyak eh. Oh, bukan hak kita cerita luar negara eh. Ni dalam terganung ada eh. Hak yang ngarut ni semayang pakai niat. Uh, dok semayang dah. Anak murid dia suruh bayang. Dia nak bayang. Sebab anak murid tak sapa lagi. Tuhan. Dia je sapa Tuhan. Ha, ah, ni ada ni. Saya-saya akikah sesak. Tapi jangan kita pukul locong. Oh, tasawuf salah belaka Eh, tak, tak kena. Dia tasawuf ni adalah ilmu ihsan. Ilmu untuk membaiki hati buang sifat mazmumah masuk sifat mahmudah waktu bagus. Nah cuma ada hak yang mengaguk eh. Baik. Sadaq al-qaimah maksudnya al-qaimah al yang kekal. Sembahyang tidak dinasahkan sama sekali, tidak dihilangkan hukum sama sekali Siapakah hari kiamat. Setiap orang Islam wajib kena sembahyang. Aku itu maksud wassadatil qaimah mengikut uhra yang sebagian ulama. Kalau kita duk orang sebelum ni hak yang kita duk dengar sembahyang yang akan didirikan itu satu, satu pandangan. Tapi ada lagi pandangan yang lain. Ati Muhammadanil wasilah wal fadilah. Ati berikanlah Muhammad kepada Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wasilah. Beri kepada Rasulullah wasilah. Kita minta supaya Allah Taala bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wasilah. Wasilah tu benda. Dia wasilah ni asal, -asal makna dia perantaraan. Tu asal makna wasilah. Apa yang dimaksud wasilah di sini? Wasilah di sini adalah satu tempat satu kedudukan yang tinggi di dalam syurga tu wasilah di sana ada hadis yang lain yang diriwayat oleh Imam Muslim kata Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tul muadzin faqulu mithla ma yaqul apabila mung dengar orang bang mung kena kata macam dia kata thumma sallu alayya kemudian mungkin kena selawat kepada aku sebab dia fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra sebab kalau orang selawat atas aku satu selawat Allah Ta'ala akan selawat kepada dia sepuluh kali. Thumma salullah halil wasilah. Kemudian memintalah kepada Allah untuk aku wasilah. Fa innaha manzilatun fil jannah. Sesungguhnya wasilah itu adalah satu kedudukan yang tinggi dalam syurga. La tambagi illa li'abdim min ibadi. Yang mana wasilah tersebut tidak layak mereka hanya kepada seorang hamba Allah Ta'ala sahaja. Wa arju an akuna ana huwa. Dan kata Rasulullah, aku harapkan hamba hak yang mendapat wasilah tu adalah aku sebab itulah aku minta mu sentiasa berdoa kepada Allah agar Allah taala kurniakan kepada aku wasilah nah tengok kata Rasulullah kata Rasul faman sa'ala lil wasilah halat lahu syafa'ah sesiapa yang meminta daripada Allah untuk aku dapat wasilah dia halal kepada dia wajib dia akan mendapat syafa'ah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi wasilah ni maksudnya adalah satu kedudukan yang tinggi dalam syurga yang kita minta agar Allah Ta'ala bagi kepada Rasulullah dan orang yang sentiasa berdoa selepas daripada azam doa yang kita baca saat ni dia akan dapat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pertolongan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seterusnya kata dia wal fadilah dan kelebihan dapat wasilah dan dapat kelebihan kelebihan ni adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi syafaat kepada dia itu nah, maksudnya kelebihan wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atah dan bangkitlah ya Allah Nabi Muhammad di tempat mahmudan yang terpuji nah, minta Allah taala bangkit rasul di tempat yang terpuji mana tempat yang terpuji tempat yang terpuji yang dimaksud dengan tempat yang terpuji di sini adalah di padang mahsyar yang mana orang semua manusia makhluk memuji Rasulullah kerana dengan syafaat Rasulullah Allah Subhanahu wa taala mende cepat menyelesaikan uh, benda timbangan amalan mende uh, timbang amalan anak-anak Adam ataupun makhluk Allah Subhanahu wa taala yang berada di padang mahsyar. Baik allazi wa'atah yang Allah taala telah janjikan kepada Rasulullah. Jadi kata Rasul siapa hak yang kata benda ni lepas daripada didengar azam halat lahu syafaati yaumil qiyamah. Maksud benda dia akan bergoleh dia akan dapat syafaat pertolongan daripada aku pada hari kiamat. Allah. Ha, ini penting. Ha, jadi kita baca doa ni supaya kita dapat syafaat Rasulullah. Sebab kita ni tak ada seorang pun yang tidak melakukan dosa. Jadi kita mengharap kita dapat mende syafaat pertolongan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di hari kiamat dia ada lima syafaat. Dia ada lima syafaat. Syafaat yang pertama ni sangat ringkas. Syafaat yang pertama dinamakan asy-syafa'atul uzma syafaat orang yang besar. Hak yang apabila orang duduk pada pada mauqif ni jumpa dengan Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam kata bukan aku berhak untuk meminta daripada Allah supaya selesaikan masalah di sini. Lepas tu jumpa dengan Nabi Nuh, jumpa dengan Nabi ni, jumpa dengan Nabi ni. Lepas tu apabila jumpa dengan Rasulullah, kata Rasulullah, Ana Aku hak yang memiliki hal tersebut. Maka Rasulullah sujuk kepada Allah Subhanahu SWT, puji kepada Allah Taala dengan bermacam-macam puji. Akhirnya Allah Subhanahu SWT kabur kepada Rasulullah, Ya Muhammad irfa' raksak. Ni disebut dalam hadis yang sahih. Wahai Muhammad, akak kepala mu sal tu'ta, mintalah. Mu akan diberi. Maka ta Rasulullah Taala Rasulullah minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar cepat selesaikan timbang amalan anak Adam di padang mahsyar. Itu yang dikenali sebagai asy-syafa'atul 'uzma. Itu syafaat yang pertama. Syafaat yang kedua, itu khusus kepada Rasulullah. Syafaat kedua adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat kepada sebahagian daripada umat dia. Yang pada asalnya dia tidak boleh masuk syurga tanpa hisap. Tapi sebab syafa'at Rasulullah, dia boleh masuk syurga tanpa hisap. Asal kena hisap orang ni. Kena kira, kena cek sesuai. Eh. Tapi oleh kerana dapat syafa'at daripada Rasulullah, dia dapat masuk syurga tanpa hisap. Yang ketiganya adalah, Rasulullah bagi syafa'at kepada orang. Masa timbang amalan kejahatan lebih banyak daripada kebaikan. Jadi tempat dia neraka. Maka Rasulullah bagi syafa'at sehingga kan tempat dia adalah syurga. Baik, yang keempatnya adalah syafaat orang tu masuk negara kedah. Rasa ambil buat keluar. Ada hak yang masuk dalam negara kedah, hak buat keluar tu bukan khusus untuk Rasulullah saja, bukan para alim ulama, orang-orang soleh, orang-orang baik, para malaikat, orang beriman didapat memberi syafaat juga. Tapi setelah daripada Allah Subhanahuwataala izinkan. Yang kelimanya Rasulullah bagi syafaat kepada sebahagian daripada penghuni syurga. Kalau asal dia duduk peringkat bawah je. Tapi Rasulullah bagi syafaat dia boleh duduk darjat yang tinggi dalam syurga. Okey itu lima syafaat segera ringkas. Baik. jadi orang hak yang nak no, syafaat Rasulullah perbanyakkan berselawat kepada Rasulullah. Di antaranya hak yang disebut dalam hadis yang sahih ni adalah dia baca doa selepas daripada azam. Kat tu bila azam. kita pakak beramal lalu doa ni. baca lalu. jangan setakat buah saja. Buah ha, tak ada tak ada maksudnya tak ada faedah. Jadi lepas daripada orang uh, azan kat gigi, kita terus baca doa tersebut. Baik. Seterusnya kata dia Hadis ni adalah hadis yang dikeluarkan oleh uh, empat orang ulama hadis. Kita masuk dalam perbahasan baru yaitu babu syurutis solah bab pada menyatakan syarat-syarat sembahyang ha, habis dah bab azan kita akan masuk dalam perbahasan baru iaitu perbahasan berkenaan dengan syarat-syarat sembahyang insyaallah kita akan bincang secara panjang lebar akan datang ha, berpandukan kepada hadis-hadis yang dimuatkan oleh Imam Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala dalam kitab Bulughul Maram ha, jadi untuk malam ni kita kena berhenti situ dulu sini dulu insyaallah kita akan sambung balik pada minggu-minggu yang lain kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar perbincangan kita pada malam ni diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sama-sama kita dapat mengambil manfaat wallahu subhanahu wa taala a'la wa a'lam allahumma haqqiqna bi ittiba' nabiyyika muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fa ahsana <Sessizuk> اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا قول لا إله إلا الله صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين